Datuk Yang Deputu Bismillahirrahmanirrahim Saya juga mengucapkan terima kasih kerana diberikan peluang untuk membahaskan usul laporan jatuh kuasa pilihan khas berhubung yang berhormat kebangkiran seperti yang telah diputuskan pagi tadi, perbahasan dihadkan kepada 10 minit Laporan jatuh kuasa pilihan khas berhubung dengan penambahbaikan proses Pilihan Raya dalam negara kita, dan saya uh, pertama mengucapkan uh, syabas dan tahniah kepada Menteri uh, Kota Merudu yang uh, dipilih, dan saya pun pernah bersama dengan beliau dalam jatuh khas-khas uh, tentang PLKN dan perpaduan. Dan uh, dalam masa tempoh 2 bulan Mampu untuk menyiapkan uh, interim report ini Apapun uh, kelemahan dan uh, kelebihan dalam laporan ini Ia telah membuktikan bermulanya suatu era Di mana kita mahu uh, parlimen mengambil tanggungjawab Bagi menyelesaikan isu-isu uh, tertangguh Mengenai uh, bakunya kritikan yang serius terhadap perjalanan pilihan raya dalam negara kita ke arah kita uh, memperolehi suatu pilihan raya yang adil dan bersih dalam tempoh waktu terdekat. Uh, apapun kerja kuat uh, jenis kuasa ini, kita ucapkan tanya Tetapi saya juga bimbang uh, apakah uh, interim report ini cadangan-cadangan uh, dan sure sure yang terkandungi Dan ini semua memerlukan kembalinya iltizam yang amat untuk mengotorkan janjinya. Sebelum berlangsungnya pilihan raya umum yang akan datang ini, pastinya perkara-perkara yang disyorkan ini jadi suatu kenyataan. Walaupun beliau ada prerogatif dengan izin mengubarkan parlimen, tapi apakah maknanya parlimen diubarkan tanpa semua cadangan dan syur dan kerja kuat jatuh kuasa ini hanya tinggal uh, dengan izin uh, "On with the wind. Ia perlu satu iltizam yang bersungguh-sungguh dan kita menuntut supaya Perdana Menteri mengotakkan janjinya dan tidak akan memubarkan Parlimen yang ke-13 sebelum semuanya menjadi suatu kenyataan. Datuk-Datuk Pertua, saya mungkin bermula dengan uh, suatu... Uh, cadangan yang telah pun saya buat. Seawal 2004 bila saya berpeluang uh, berada dalam dewan yang mulia ini, setiap tahun sama ada dalam membahas titah Raja dan ucapan belanjawan, saya tidak pernah lupa dalam membahaskan tentang reform tentang parlimen, saya mahu supaya semuanya berfikir ke arah menjadikan parlimen 5 tahun ini suatu kenyataan. Syur-syur ini mungkin tidak sempat untuk Jatim Kuasa ini melakarkannya dalam interim report ini tetapi sekiranya peluang yang lebih luas diberikan dan lebih banyak public hearing dengan izin diadakan seluruh negara dengan kita akan mendapati ramai pemerhati politik politikus, mereka yang terlibat dalam perundangan dan sumpah dan sudah barang pasti akan gembira sekiranya kita dalam masa akan datang tetap ada untuk menyaksikan bahawa berlakunya apa yang dikatakan parlimen lima tahun. Semua yang menduduki jawatan menteri tahu dan sedar tugas mereka dengan rakyat adalah lima tahun. Lepas itu barulah dalam masa enam puluh hari PM boleh bubarkan parlimen tak payahlah 2 tahun setengah dah mula sibuk bilakah tarikh pilihan raya ini akan menyebabkan rakyat rugi keluar dari pejabat untuk berkempen tak tentu lagi bila parlimen dibubarkan biar kita maju setapak lagi dengan kita ada Malaysia insyaAllah parlimen 5 tahun yang keduanya bila kita melihat sempitah selalu tentang uh, satu artikel yang ditulis Uh, dalam memperingati legasi Tun Sufian seorang bekas uh, ketua hakim negara yang dianggap dengan izin uh, uh, legal giant telah uh, menyatakan dalam dalam ungkapannya yang yang masyhur apa-apapun undang-undang peraturan yang termaktub dalam mana-mana dunia pun dalam mana-mana negara pun pastinya mengalami perubahan Latar belakangnya adalah budaya, latar belakangnya adalah dinamiknya masyarakat dan latar belakangnya adalah sistem politik yang semakin mencabar. Oleh itu, kita yang selama ini uh, berbangga dengan uh, apa yang kita tiru daripada Westminster, first past the post dengan satu lagi yang dikatakan single member territorial representation dan satu lagi yang multi party electoral system. Perkara ini semua boleh berubah dengan dinamiknya masyarakat, civil society, masyarakat madani yang bertamadun yang mahu menuntut ke arah suatu penambahbaikan yang lebih baik bagi negara ini. Saya perlu merakamkan dalam Dewan Yang Mulia ini, Datuk Yang bila kita berdiri di sini atau di luar sana, minta supaya dilaksanakan dengan izin indelible ink, dawat kekal, apa kata pengurusi SPR pada waktu itu? Apa kata menteri-menteri yang menjawab pada waktu itu? Kita jauh, kita kita backward kononnya. Kita meniru contoh yang kuno kononnya. Tapi hari ini penerimaan dawat kekal ini diterima oleh jabatan kuasa ini. Kerana salah satu mekanisme terbaik untuk mengelakkan sebarang penipuan. Paling tidak pun mungkin tidak 100% tetapi meminimalkan apa yang dikatakan penguasaan SPR terhadap mereka yang mengundi lebih daripada satu kali dalam mana-mana pilihan raya jadi apa yang penting bagi saya adalah akhirnya akhirnya kita memperakui parlimen memperakui bahawa indelible, indelible ink ini adalah merupakan satu mekanisme terbaik untuk kita ke arah pilihan raya yang adil dan bersih boleh boleh ditutup Terima kasih eh, Mohd Kubang Krian eh, Semua kita dalam Dewan ini amat eh, Merakamkan eh, Jutaan tahniah kepada PSC dan pengusinya, seluruh anggotanya Kerana pada saya sebagai ahli, ah, Parlimen penggal pertama ah, Juga merasakan Waktu-waktu dan detik-detik di mana Saya dapat merasakan ya bagaimana Matang dan ah, Dapat kita Perkukuhkan ah, best practice Dalam parlimen ini dengan penubuhan extensive consultation ya dengan dan dengan sifatnya baik uh, yang Muhammad uh, Muhammad Krian uh, dalam, dalam apa juga yang telah kita sebutkan dan semua yang telah berucap sebentar tadi apakah jaminan bahawa segala cita-cita dan resolusi yang baik ini betul ini betul ya dapat kita saksikan ya perlaksanaan dan implementasinya khususnya di ambang pilihan raya umum ke-13 ini apakah boleh kita tetapkan satu satu bottom line dengan izin target supaya paling tidaknya beberapa perkara dalam dalam uh, apa yang dikatakan sebagai uh, uh, resolusi itu dilaksanakan terdahulu daripada pembubaran parlimen yang boleh dibuat oleh Encik Muhammad, Muhammad uh, Perdana Menteri. Terima kasih. Terima kasih kepada Terima kasih uh, yang berbahormat uh, Kuala Selangor di atas input yang sangat uh, baik itu. Dan saya kembali untuk menyatakan bahawa ini terpulang kepada iltizam Perdana Menteri Walk the talk eh? Kotakan janji Kita tak kita rela untuk kalah dalam uh, raya yang adil dan bersih Kalau raya adil dan bersih mungkin kita menang Kalau BN menang, menanglah Kalau dia tak menang kita pula duduk belah sana Itu tak ada masalah Jadi yang penting adalah suatu raya yang adil dan bersih Yang kita perjuangkan Selama ini. Yang kedua saya ingin juga menyatakan kepada Yang Menteri sebagai mungkin unjuran apa yang tidak terdapat dalam interim report ini adalah tentang kebebasan media yang mesti menjadi suatu hakikat yang diterima pada hari ini. Dengarlah suara anak muda, dengarlah suara mereka. Mereka boleh jatuh kerana jari-jemari yang lembut di kalangan anak muda. Dunia dan kerajaan jatuh pada hari tak perlu lagi pakai skat tak perlu lagi uh, militan kerajaan dunia boleh jatuh dengan dunia baru media baru kita mahu rakyat dididik secukupnya pukul 11 tadi satu jam Perdana Amnu Ago on air tak apalah apa pun berilah peluang pada kami pula apa salahnya kita mahu lihat besok dalam pelajaran umur yang ke-13 <tuh> capaian media parti-parti pembangkang -parti dibenarkan kita ke udara biar rakyat tengok biar 28 juta rakyat tengok PM dan bakal PM bertembung berdiskusi melontarkan idea dan gagasan untuk rakyat pilih siapa yang terbaik di kalangan kita itu bukan sukar untuk kita laksanakan tak perlu pindaan pelambagaan jangan pula nanti Menteri Penerangan kata macam AG dulu dolak dalik flip flop tak boleh di label ink tak boleh nak calit jari, dakwat, ini nak pindah perlembagaan. Bila dipanggil depan komiti ini, oh ya yeah, tak perlu pindah perlembagaan. Apa ini? Jadi kita harus uh, jangan tipu orang muda di luar sana. Baik kita di sini, baik yang di sana, we don't want to look stupid dengan izin. Kita mahu jadi pemimpin ahli parlimen yang punya integriti, yang punya amanah tanggungjawab dan kita buktikan dalam setiap kali select committee, ada wakil rakyat pada BN dan pembangkang yang boleh duduk semeja berfikir untuk negara ini yang kita mahu, oleh itu saya harap uh, media dalam pilihan rakyat akan datang akan menjadi lebih bebas uh, PAP di Singapura pun tahu, Encik Lee Kuan Yew di hujung usianya pun tahu tahu PAP tidak akan lagi relevan dalam 5 tahun akan datang kalau PAP tak berubah bila dia buat pilihan raya pada 7 Mei 2011, dia buka sedikit media di Singapura. Alhamdulillah, 8 kawasan parlimen jatuh di tangan pembangkang. Tak ada lagi yang kena saman, jadi bankrupt. Maknanya mereka bersedar bahawa demokrasi itu perlu disuburkan. Jadi kita mahu negara kita ini menjadi lebih baik dalam pilihan yang umum yang akan datang. Ya, Ahmad. Dalam 2 minit. Uh, satu lagi tentang uh, yang paling penting adalah PSC uh, recommends establishment of Royal uh, Commission of Inquiry to investigate the influx of the foreigners in electoral list. Ini sangat penting. Dan perlu ada satu suruhan jaya untuk menyiasat sepenuhnya dawaan segala bukti yang saya rasa kalau suruhan jaya juga diberikan kuasa untuk membuat public hearing, lebih banyak bukti yang boleh kita bawa. Memang terdapatnya satu syndicate mendaftarkan memberikan warga negara kepada rakyat asing untuk mereka mengundi dalam pilihan raya umum yang akan datang ini sangat besar kesannya kepada negara kita jangan fikir jangka pendek fikir jangka panjang ini negara kita ini rumah kita dan kita menjadi tanggungjawab untuk kita menghalang berlakunya sebarang pengkhianatan terhadap negara Malaysia ini kita mahu ianya menjadi suatu kenyataan tubuhkan satu Royal Commission untuk menyiasat dakwaan bahawa orang asing didaftarkan dan mereka diberikan hak mengundi. Ini sangat membahaya kepada keselamatan negara. Sekian, terima kasih Datuk Datuk, Datuk uh, yang betul. Yang Maha Mas. Terima kasih Datuk yang betul. Saya turut bangun untuk membahas laporan jabatan kuasa pilihan khas